Seperti kita tahu yang selama ini Malaysia telah pun dipersetujui untuk mengetuai dialog perdamaian yang melibatkan Southern Thai ataupun Selatan Thailand. Oleh itu, dalam perjumpaan semalam, sekali lagi pihak Thailand melalui Perdana Menteri Prayut, Jeneral Prayut, bersetuju supaya Malaysia meneruskan peranan kita sebagai fasilitator di dalam dialog perdamaian tersebut. Dan saya memberikan komitmen bahawa dialog perdamaian itu akan diadakan segera yang selama ini terhenti akibat daripada pandemik COVID-19. Jadi now sekarang ini kita dah boleh memulakan dialog tersebut. Ya. Kami juga menyentuh isu Myanmar seperti biasa. Kita Malaysia membuat pendirian bahawa isu Myanmar perlu diselesaikan bagi menjaga kepentingan rakyat Myanmar itu sendiri. Dan saya memberikan pandangan bahawa pertamanya kita bersetuju bahawa 5-point consensus yang telah dipersetujui oleh pemimpin ASEAN sebelum ini dilaksanakan di Myanmar dengan segera. Dan saya juga memberikan pandangan bahawa isu Myanmar tidak terletak di tangan negara-negara ASEAN dari segi penyelesaiannya, tetapi terletak di tangan Myanmar itu sendiri, negara Myanmar itu sendiri. Sebab kalau Myanmar tidak ingin melihat perdamaian berlaku di negara mereka, maka tiada apa yang lebih konkret yang boleh dilakukan oleh negara ASEAN. Kita sebagai negara luar, ASEAN mempunyai prinsip sebenarnya kita tidak boleh campur tangan sepenuhnya apa yang berlaku di negara-negara lain. Jadi yang pentingnya adalah Myanmar itu sendiri mempunyai semangat untuk menyelesaikan isu yang berlaku di negara mereka. Dan kita juga menekankan bahawa kekejaman yang dilakukan terhadap rakyat mereka perlu dihentikan. Itu adalah pandangan daripada Malaysia dan saya percaya juga negara-negara ASEAN.